Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita menjadikan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung daripada kitab Minhajul Talibin karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Dan kita telah sampai kepada bab sujudus sahwi. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang sebab-sebab yang mana disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Daripada sebabnya adalah apabila seseorang itu meninggalkan sunat ab'ad. Dan kita mengatakan sunat ab'ad berbeza dengan sunat hayat. Dan perkataan ab'ad daripada perkataan ba'dun, iaitu dia ada persamaan dengan rukun ataupun sebahagian daripada persamaan daripada rukun. Maka kita ada beberapa sunat ab'ad. Dan minggu lepas saya ada menanyakan berkenaan dengan kitab Syarah Yaqutun Nafis. Sebab dalam kitab tersebut penulis membicarakan perkara ini dengan terperinci. Jadi kalau kita balik ini kepada kitab itu, beliau mengatakan, penulis ini mengatakan ada 20 sunat ini ab'ad. Jadi yang pertama sekali adalah doa kunut. Yang kedua adalah berdiri di dalam kunut. Yang ketiga adalah selawat kepada Nabi SAW di dalamnya. Yang keempat adalah berdiri semasa melakukan selawat. Yang kelima adalah melakukan taslim ataupun salam kepada Nabi SAW di dalamnya. Yang keenam adalah berdiri apabila melakukannya. Yang ketujuh adalah selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW di dalamnya. Yang ke-8 adalah berdiri semasanya. Yang ke-9 dan salam ke atas mereka, yakni ke atas ahli keluarga Nabi SAW, dan berdiri dalam keadaan itu. Selepas itu kita ada selawat yakni ke atas sahabat Nabi SAW dan berdiri apabila melakukannya. Salam yakni ke atas mereka di dalamnya dan berdiri apabila melakukannya. Selepas itu baru kita ada tasyahud awal. Dan duduk di dalam tasyahud awal, selawat kepada Nabi SAW di dalamnya, dan duduk apabila melakukan selawat, dan selawat atas ahli keluarga Nabi SAW dalam tasyahud akhir, dan duduk apabila melakukan selawat kepada ahli keluarga Nabi SAW. Jadi kalau kita kira ini semua, kesemuanya ada 20. Maka ini adalah yang paling terperinci sekali. Yang paling ini terperinci, yakni 20 sunat ab'ad di dalam salat. Jadi apabila kita meninggalkan salah satu daripada sunat ab'ad, disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Selepas itu kita membicarakan tentang kaedah. Al-Imam An-Nawawi, beliau ada membicarakan satu kaedah dalam bab sujud sahwi. Kita lihat dalam matan, beliau menyebutnya. Beliau mengatakan ma la yabtulu 'amduhu wala sujuda li sahwihi. Ma la yabtulu 'amduhu. Yani sujud sahwi sujud sahwi ini adalah berbeza, ini adalah istisna, Kaedahnya adalah apa perkara yang batal bila kita melakukan dengan sengaja, maka disunatkan kita melakukan sujud sahwi kalau kita meninggalkannya dengan tidak sengaja. Kalau kita meninggalkannya ini dengan tidak sengaja. Kita belum sampai ini kepada bahagian matan ini. Akhir sekali kita membicarakan yang ini berkenaan dengan menukilkan rukun qauli. Jadi setelah beliau membicarakan yang ini tentang meninggalkan sunat ab'ad, maka beliau membicarakan yang ini tentang menukilkan rukun qauli. Maka beliau mengatakan walau naqala ruknan qauliyan ka fatihatin fi ruku'in au tashahhudin lam tabtul bi'amdihi fil asah. Kalau satu orang dia membaca suratul Fatihah, dia menukilkan bacaan yang Fatihah kepada tempat yang lain. Misalan dia baca Fatihah dalam keadaan tasyahud, ataupun dia baca Fatihah dalam keadaan rukuk, ataupun dia membaca tasyahud dalam keadaan qiyam,
Maka pendapat yang sah mengatakan tidak batal solatnya, akan tetapi disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Disunatkan yang ini dia melakukan yang ini sujud sahwi. Maka ini adalah istisna. Penulis mengatakan ini adalah pengecualian. Sebab sebelum itu, kalau kita lihat sebelum itu di matan, dia mengatakan wasani in lam yabtul amduhu. In lam yabtul amduhu. Kaltifati wal khatwatain lam yasjud li sahwihi. Yakni kalau sesuatu perkara itu melakukannya dengan sengaja, tidak membatalkan salat. Kalau ia dilakukan dengan sengaja, tidak membatalkan salat, tidak disunatkan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ini disunatkan kalau sekiranya bila kita melakukannya dengan sengaja, dia membatalkan salat. Kalau dengan tidak sengaja, baru disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya satu perkara itu, bila kita melakukan dengan sengaja, dia tidak membatalkan salat, maka tidak ada sujud sahwi. Penulis sebelum ini memberikan misal apa? Kal iltifati wal khatwatain. Satu orang melakukan iltifat dalam salat. Dia melakukan dengan sengaja. Adakah batal salatnya? Salat ini tidak batal. Maka tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Sama juga bila dia melakukan dua khatwah. Dia bergerak, ini dua gerakan. Maka ini tidak membatalkan salat walaupun dia melakukan dengan sengaja. Jadi kalau sekiranya ia tidak membatalkan salat bila dilakukan dengan sengaja, maka tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Jadi bilakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Kalau sekiranya sesuatu perbuatan itu dilakukan dengan sengaja membatalkan salat, maka kalau ia dilakukan dengan tidak sengaja, maka disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Kalau sengaja melakukan dia membatalkan salat, maka tidak sengaja baru disunatkan melakukan sujud sahwi. Jadi sekarang Al-Imam Nawawi mengatakan tapi ada pengecualian. Ini cerita ni. Jadi kita boleh faham insya-Allah ya. Sebab kaedahnya pertama sekali, apa sahaja yang batal bila dilakukan dengan sengaja disunatkan sujud sahwi. Kalau sekiranya sesuatu itu tidak batal kalau dilakukan dengan sengaja, tidak disunatkan sujud sahwi. Seperti iltifat dengan khatwatain. Tetapi sekarang ini dia mengatakan ada pengecualian. Apakah pengecualiannya? Dia mengatakan ada perkara yang mana kalau kita melakukannya dengan sengaja, ia tidak membatalkan salat, akan tetapi disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Maka ini bercanggah dengan kaedah tadi. Sebab kaedah tadi mengatakan sesuatu yang kalau dilakukan dengan sengaja batal salat. Kalau tidak sengaja sujud sahwi. Tapi sekarang kita ada pengecualian. Ada perkara dalam salat, kalau kita melakukan dengan sengaja, dia tidak membatalkan salat. Akan tetapi disunatkan melakukan sujud sahwi. Apakah perkara tersebut? Ini di sini beliau mengatakan. Beliau mengatakan, yakni seperti mana tadi kita mengatakan walau naqala ruknan qawliyan fatihatin fi ruku'in. Satu orang mendatangkan Fatihah dalam rukuk. Dia Allahu Akbar, dia rukuk, dia baca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Maka ini dia telah menukilkan rukun qauli, naql. Dia telah memindahkan rukun qauli bukan pada tempatnya. Au tasyahudin, ataupun dia baca Fatihah dalam tasyahud. Lam tabtul bi'amdihi fil asah. Mengikut pada pendapat yang asah, ia tidak batal. Walaupun satu orang melakukan dengan sengaja. Satu orang ini sengaja baca Fatihah dalam rukuk. Tidak batal. Mengikut ini kepada pendapat yang sah. Muqabil yang ini mengatakan batal. Wa yasjudu lisahwihi fil asah. Begitu juga disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Mengikut kepada pendapat yang sah. Baik. Jadi sekarang ada pengecualian. Ini bercanggah dengan kaedah tadi. Itu sebab beliau mengatakan selepas itu wa ala hadza tustasna hadhihi suratu min qaulina ma la yabtulu amduhu la sujuda lisahwihi. Maka dia mengatakan ini adalah istisna, pengecualian. Misal ini adalah pengecualian. Pengecualian bagi kaedah, apa yang tidak batal bila dilakukan dengan sengaja, tidak ada sujud sahwi. Boleh faham insyaAllah? Kalau kita melakukan satu perkara dengan sengaja, ia tidak membatalkan salat, maka tidak ada sujud sahwi di dalamnya. Tidak ada sujud sahwi di dalamnya. Jadi memindahkan rukun qauli tidak membatalkan salat. Akan tetapi disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Maka di sini ada pencanggahan. Pencanggahan dengan kaedah. Maka Imam Nawawi mengatakan inilah istisna. Ini adalah pengecualian dalam bab. Pengecualian di dalam bab. Jadi maksudnya adalah disunatkan dia melakukan sujud sahwi kalau dia menukilkan rukun qauli bukan pada tempatnya. Kalau dia memindahkan rukun qauli bukan pada tempatnya, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi.
Kalau dalam tasyahud dia baca Fatihah misalan, walaupun dengan sengaja, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Walau nasya tasyahuda al-awwal, kalau dia terlupa membaca tasyahud awal, fadzakarahu ba'da intisabihi lam ya'ud lahu. Kalau dia terlupa nak baca tasyahud awal, selepas itu dia naik pada rakaat yang ketiga, maka kalau dia dah sampai kepada intisab, intisab ini apabila dia telah sampai kepada qiyam dengan sempurna. Dia telah sampai kepada qiyam, maka tidak dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal. Lam ya'ud lahu. Tidak dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal sebab dia sudah sampai kepada kefarduan. Maka melakukan qiyam adalah fardu. Tasyahud awal sunnah. Maka tidak dibolehkan bila dia dah sampai kepada kewajipan, dia kembali kepada tasyahud awal. Kenapa dia menggunakan perkataan intisab? Sebab perkataan intisab ini dia adalah syarat bagi qiyam. Bila kita mengatakan qiyam ini, bilakah qiyam menjadi sah? Bila adanya intisab. Yakni satu orang telah berdiri tegak, maka dia telah sampai kepada qiyam. Tapi kalau sekiranya dia belum lagi berdiri tegak, dia baru nak naik misalan, maka ini mengambil hukum yang berbeza. Dia belum lagi melakukan rukun. Dia belum lagi melakukan qiyam. Sebab tidak ada intisab. Jadi sekarang keadaan ini adalah kalau dia dah kembali kepada qiyam, maka tidak dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal. Fa in 'ada 'aliman bi tahrimihi batalat. Kalau dia dah berdiri selepas itu dia kembali kepada tasyahud awal dalam keadaan dia mengetahui, aliman. Dia mengetahui perkara ini membatalkan salat. Dan dia sengaja kembali kepada tasyahud awal, batal solatnya. Solatnya ini menjadi batal. Melainkan kalau sekiranya dia terlupa. Au nasiyan fala. Kalau dia terlupa maka dimaafkan. Kalau dia terlupa, dimaafkan baginya. Maka wajib dikembali kepada qiyam. Wa yasjudu lis-sahwi, dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Sebab dia telah meninggalkan tasyahud awal. Au jahilan fakadha fil asah. Bagaimana pula kalau dia mengatakan saya tidak mengetahui, saya jahil. Saya tidak mengetahui yang wajib saya kembali kepada tasyahud awal. Adakah kejahilan dalam perkara seperti ini dimaafkan? Di sini kita ada khilaf ulama. Berkenaan dengan kejahilan ada khilaf. Terlupa tidak ada khilaf. Kalau terlupa dimaafkan. Tapi kalau jahil, dia mengatakan saya tak belajar. Adakah ini satu keuzuran dari kejahilan ini? Mengikut pendapat yang mu'tamad, keuzuran di sini. Tapi sebagian ulama mengatakan tidak. Kejahilan bagi benda perkara seperti ini tidak menjadi keuzuran. Maka ulama kita yang mengatakan ia adalah satu keuzuran sebab mereka mengatakan biasanya hukum mahkam seperti ini orang awam tidak mengetahui. Biasanya mereka terlepas pandang perkara ini. Maka dimaafkan. Tapi sebagian ulama yang lain mengatakan tidak. Sebab ini adalah daripada fardu ain. Maka kesilapan mereka yang tak belajar. Dia boleh belajar, maka soalan yang kita menanyakan, kenapa dia tak belajar? Kenapa dia tidak belajar? Dan ini adalah perkara yang sangat penting untuk kita juga merenungkan. Tentang kewajipan mempelajari ilmu fikih. Maka diwajibkan setiap-tiap orang Islam mempelajari hukum ahkam. Tapi setakat mana dia nak mempelajari hukum ahkam? Hari ini juga kita nak kena terangkan apakah kadar minimum bagi seorang Muslim. Sebagai misal, adakah kitab Safinatun Najah cukup bagi orang awam yang mana dia mengatakan saya sudah cukup dah mempelajari tentang fikih ibadat? Hakikatnya Safinatun Najah tidak cukup. Sebab banyak perkara dalam Safinatun Najah tidak disebutkan.
Jadi sekurang-kurangnya seorang ini harus mengetahui tentang hukum mahkam wudu, hukum mahkam sujud sahwi, termasuk hukum mahkam ini. Bilakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi, bilakah tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi, dan bagaimana hukumnya kalau dia meninggalkan tasyahud awal dan dia kembali kepada qiyam, dan dia kembali kepada tasyahud awal, adakah ia membatalkan salat atau tidak membatalkan salat. Maka ini semua orang ini wajib belajar. Jadi diwajibkan bagi tiap-tiap orang Islam untuk mengetahui hukum mahkam ini. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu nak melakukan haji, maka wajib dia mempelajari semua perkara yang bersangkut dengan ibadatnya. Satu orang nak melakukan pernikahan, wajib dia mempelajari perkara-perkara yang bersangkut dengan pernikahan dan juga selepas pernikahan. Jadi dia balik kepada keadaan seseorang. Tapi dalam bab salat kita mengatakan semua nak kena belajar. Termasuk sujud sahwi. Begitu juga sujud tilawah. Begitu juga tentang doa kunut. Begitu juga tentang perkara-perkara yang membatalkan salat. Begitu juga tentang rukun-rukun salat dan sunnah-sunnah salat. Dia dapat membezakan apa itu syarat dan rukun, dan apa itu wajib dan sunnah, dan apakah perkara yang membatalkan salat yang tidak membatalkan salat, apa itu sunat aba'an, dan bilakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi, bilakah salat ini menjadi batal kalau dia melakukan sujud sahwi, dan sebagainya. Jadi wajib dia mempelajari. Mungkin kita mengatakan kadar kita muqaddimah hadramiyah, boleh seseorang itu terlepas daripada kewajipan fardu ain di dalam fikih ibadat. Wallahu alam. Tetapi yang penting adalah dia mengetahui. Dia mengetahui bagaimana nak melaksanakan ibadah. Jadi kejahilan di sini mengikut pendapat yang mu'tamad dimaafkan. Dan sebabnya adalah dikatakan hukum mahkam ini ramai orang awam tidak mengetahuinya, maka satu keuzuran bagi mereka. Tapi pendapat yang lain, muqabil asah, mengatakan batal salat. Walaupun kalau dia mengatakan jahil, sebab kejahilan di sini bukan satu keuzuran. Walil ma'mumi al-'audu li mutaba'ati imamihi fil asah. Yani bagi makmum diwajib bagi makmum dibolehkan baginya untuk mengikut imamnya. Dibolehkan baginya untuk dia kembali untuk mengikut kepada imamnya. Sekarang misal imam meninggalkan tasyahud awal dan imam naik kepada qiyam. Imam naik kepada qiyam. Afwan. Sekarang keadaannya begini ya. Makmum tidak melakukan tasyahud awal. Ini ceritanya. Imam sedang melakukan tasyahud awal, makmum naik kepada rakaat yang kedua. Rakaat ketiga, naik kepada rakaat yang ketiga. Di sini kita ada khilaf di antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi. Apakah khilafnya? Apa hukumnya kalau sekiranya makmum tidak kembali kepada tasyahud awal? Al-Imam Rafi mengatakan walahu, dia ada pilihan. Sama ada dia nak kembali kepada tasyahud awal ataupun dia berdiri pada qiyam tunggu imam. Imam Rafi mengatakan tidak diwajibkan dia kembali kepada tasyahud awal. Jadi sekarang siapa yang terlupa tasyahud awal? Makmum. Jadi apabila makmum terlupa melakukan tasyahud awal dan dia melakukan qiyam, jadi dia ada dua pilihan. Sama ada dia tunggu imam dalam qiyam sehingga imam habis tasyahud awal, ataupun dia kembali kepada tasyahud awal. Jadi dia ada dua pilihan. Dua-dua boleh dilakukan. Itu sebab dia mengatakan, ini adalah pendapat Imam Rafi'i. Dia mengatakan walil ma'mumi al-'audu li mutaba'ati imamihi fil asah. Mengikut kepada pendapat yang asah, hukumnya adalah dibolehkan baginya untuk dia kembali kepada imam. Maksudnya tidak diwajibkan. Dia ada pilihan untuk tidak kembali, untuk mengikut kepada imam. Maka di sini Al-Imam Nawawi bercanggah dengan Imam Rafi'i. Al-Imam Nawawi mengatakan qultu al-asah wujubuhu wallahu alam. Mengikut kepada pendapat yang asah, diwajibkan bagi makmum untuk kembali dan ikut kepada imamnya. Hukumnya adalah wajib.
Bukan yang ni seperti mana Imam Rafi yang ni mengatakan tidak, yang ni diwajibkan yang ni bagi makmum untuk kembali yang ni kepada kepada yang ni imamnya. Jadi di sini kita ada mukhalafah. Al-Imam An-Nawawi bercanggah dengan pendapat Al-Imam Rafi'i. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Taib. Selepas itu beliau mengatakan walau tadhakkara qabla intisabihi 'ada litashahhud. Sekarang ini kita lihat ini perkara yang lain sedikit. Penulis sekarang dia nak menerangkan kepada kita bilakah bolehnya bagi seseorang itu kembali kepada tasyahud dan bilakah tidak dibolehkan, dan juga sama ada disunatkan dia melakukan sujud sahwi ataupun tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Ada tafsil. Maka misal yang pertama beliau mengatakan kalau dia teringat yang dia meninggalkan tasyahud awal qabla intisabihi, sebelum intisab, maka dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal. Tadi kita mengatakan kalau sudah intisab boleh ke tidak boleh? Tidak dibolehkan. Kalau dia kembali kepada tasyahud awal dalam keadaan mengetahui dan sengaja, batal salatnya. Tapi kalau dia belum lagi intisab, ini keadaannya, maka dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal. Adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi ataupun tidak disunatkan? Ini kena lihat daripada keadaan. Di sini beliau mengatakan wa yasjudu in kana sara ila qiyami aqrab. Kita kena lihat dia apabila dia naik kepada rakaat yang ketiga, adakah dia lebih dekat kepada qiyam ataupun lebih dekat ini kepada duduk. Kalau dia dah habis ini lepas ini had rukuk, maksudnya dia lebih dekat ini kepada qiyam. Kalau sekiranya dia turun kepada tasyahud awal dalam keadaan dia lebih dekat kepada qiyam, disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia bangun sebelum had ini rukuk, maksudnya dia lebih dekat kepada duduk, maka tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Jadi di sini kita ada beberapa keadaan. Keadaan yang pertama adalah kalau dia sudah intisab, sudah qiyam. Ini dia tidak boleh kembali kepada tasyahud awal. Keadaan yang kedua kalau dia naik dan dia aqrab ilal qiyam, lebih dekat kepada qiyam, maka dia boleh kembali kepada tasyahud awal dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia kembali dekat ini kepada duduk, maka tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Jadi ini adalah beberapa keadaan. Walau nahada amdan fa'ada batalat in kana ila al-qiyami aqrab. Di sini pula berbeza. Tadi kita mengatakan satu orang tak sengaja, terlupa, dia naik, maka terlupa hukumnya berbeza. Tapi bagaimana kalau dia sengaja? Dia sengaja tidak mahu baca tasyahud awal, sengaja. Dia mengatakan saya tidak mahu, saya nak cepat sebab ini ada meeting ke apa, misalan. Dia tidak mahu baca tasyahud awal, jadi dia pun naik. Dia naik. Maka dalam keadaan yang ini seperti ini, kalau sekiranya dia dah sampai dekat ini kepada qiyam dan dia kembali kepada tasyahud awal, batal salatnya. Walaupun dia belum sampai ini kepada qiyam. Sebab ini hukumnya berbeza. Sebab dia sengaja meninggalkan tasyahud awal. Berbeza kalau sekiranya dia bangun dan dia lebih dekat ini kepada duduk. Maka ini tidak membatalkan salat. Boleh insya-Allah? Ini tidak membatalkan salat. Ini kalau sekiranya dia sengaja. Kalau dia sengaja, bila solatnya batal? Kalau dia ilal qiyami aqrab. Kalau dia bangun dan dia sudah dekat ini kepada qiyam, dia kembali kepada tasyahud awal, batal solatnya. Apa lagi kalau dia dah sampai kepada qiyam? Dah sampai kepada qiyam ini dia kembali, khalas kita mengatakan batal. Hatta orang yang terlupa. Kalau orang yang terlupa melakukan tasyahud awal, dia telah kembali kepada qiyam dan dia sengaja kembali kepada tasyahud awal, kita mengatakan kalau dia mengetahui seperti mana amidan, batal ini salatnya. Apalagi kalau dia sengaja, salatnya menjadi batal. Tetapi itu kita mengatakan sebab dia telah melakukan kewajipan. Tapi di sini dia kembali kepada tasyahud awal bukan disebabkan dia terlupa, tetapi dia sengaja. Maka batal ini salatnya. Melainkan kalau dia lebih dekat kepada qu'ud, kepada duduk.
Walau nasiya qunutan fadzakarahu fi sujudihi lam ya'ud lahu. Sekarang penulis membicarakan tentang doa kunut pula. Jadi misal sebelum ini tentang tasyahud awal. Jadi kita ada beberapa misal, betul ke tidak? Misal kita mula-mula kita membicarakan tentang imam meninggalkan tasyahud awal. Bagaimana kalau imam ini meninggalkan tasyahud awal? Imam ini naik. Ini perkara yang penting kita nak kena sebut benda ini. Sebab ini banyak berlaku. Sekarang ini imam ini terlupa tasyahud awal. Jadi imam ini naik. Biasa makmum apa makmum akan buat? Makmum akan cakap subhanallah. Dan imam dia naik sampai kepada qiyam. Makmum masih mengatakan subhanallah. Ini betul ke salah? Imam ini kalau naik kepada qiyam, dah tak perlu kita mengatakan subhanallah. Nanti kita kasih dia panik. Kalau imam ini sudah sampai kepada qiyam, khalas. Makmum ini ikut ini kepada imam. Imam ini terlupa. Tapi kalau imam ini kembali ini kepada tasyahud awal, batal ini salatnya. Kalau dia sudah sampai kepada qiyam. Melainkan kalau dia belum lagi sampai kepada qiyam. Ilal qiyami aqrab. Ini seperti mana tadi kita mengatakan. Maka dia boleh kembali kepada tasyahud awal. Jadi ini adalah keadaan yang pertama. Keadaan yang kedua, makmum pula yang meninggalkan tasyahud awal. Bukan imam, makmum. Di sini kita ada khilaf di antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi. Sekarang yang ni makmum, dia nak naik kepada rakaat ketiga. Dah qiyam dah. Dia menyangkakan ini adalah rakaat yang keempat. Tapi dia lihat imam sedang duduk tasyahud awal. Al-Imam Rafi mengatakan dia boleh berdiri tunggu imam. Sampai imam tasyahud awal, imam naik kepada qiyam. Ataupun dia boleh kembali yang ni kepada tasyahud awal. Ikut kepada imam. Al-Imam Nawawi mengatakan tidak boleh. Wajib ini dikembali kepada imam. Mutaba'ah adalah wajib. Illahnya adalah mutaba'ah. Yang ini kita dalam bab salat, mutaba'atul imam adalah wajib. Yang ini wajib kita mengikut imam. Walaupun tasyahud awal itu sunnah. Tetapi mutaba'atul imam adalah wajib. Maka diwajibkan yang ini dia kembali yang ini kepada tasyahud awal. Sebab bezanya adalah Al-Imam Rafi bila dia mengatakan dia ada pilihan. Sebab apa? Sebab tasyahud awal ni sunnah. Dan makmum telah melakukan qiyam. Maka fardu lebih kuat daripada sunnah. Tapi di sini Imam Nawawi mengatakan tidak begitu. Kedua-duanya adalah fardu. Melakukan qiyam adalah fard. Mengikut ini kepada imam juga adalah fard. Jadi ini adalah keadaan kalau sekiranya makmum ini terlupa melakukan tasyahud awal. Nah. Sekarang ini bagaimana pula kalau berkenaan dengan doa kunut pula? Macam mana kita nak faham ini doa kunut? Kalau tasyahud awal senang sikit sebab kita menanyakan soalan, ada intisab ke tidak ada intisab? Betul ke tidak? Dia dah qiyam ke belum qiyam? Tapi doa kunut macam mana? Satu orang ini kalau dia tertinggal doa kunut, lepas itu apabila dia nak melakukan sujud, dia teringat, tadi saya tertinggal doa kunut. Adakah dibolehkan dia kembali kepada doa kunut? Dibolehkan dia kembali selagi mana dia tidak melakukan sujud dengan sempurna. Ini yang Imam Nawawi mengatakan di sini. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan walau nasya qunutan fa zakarahu fi sujudihi lam ya'ud lahu. Zakarahu fi sujudihi. Maksudnya adalah dia mengingat yang dia tertinggal doa kunut apabila dia sedang melakukan sujud. Maka ini antum boleh tulis ini. Sujud yang dimaksudkan di sini adalah sujud dengan 7 anggota. Yang ini maksudnya dahinya dah kena bumi, tangannya kena bumi, lututnya kena bumi, kedua kakinya kena bumi, 7 anggota di atas bumi. Ini kita mengatakan dia telah melakukan sujud. Maka hukumnya seperti intisab. Tapi kalau dia baru lutut dengan kaki dia baru turun lutut. Nampak? Lepas itu dia teringat tadi saya tak melakukan doa kunut. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan dia kembali kepada qiyam untuk melakukan doa kunut. Adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebab ini lebih dekat kepada sujud. Apakah hadnya? Hadnya adalah apa-apa yang lebih daripada had rukuk. Apa-apa yang lebih daripada had rukuk. Tamam? Kalau sekiranya dia dah letak dia dah kneel down, dia dah letak dia punya
lutut yang di atas bumi, ini lebih dekat kepada sujud ke lebih dekat kepada qiyam? Lebih dekat kepada sujud. Maka dalam keadaan seperti ini, dia sama hukumnya seperti tadi kita mengatakan tasyahud awal, yakni dia lepas nihat dengan rukuk, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Adakah dibolehkan dia kembali yakni kepada doa kunut? Dibolehkan dia kembali kepada doa kunut. Jadi bilakah tidak dibolehkan dia kembali kepada doa kunut? Apabila dia melakukan sujud yakni dengan sempurna. Apabila yakni ketujuh anggota badannya sudah melakukan sujud, maka tidak dibolehkan dia kembali yakni kepada doa kunut. Kalau sekiranya dahinya dah kena tapi tangannya belum kena, maka di sini dibolehkan yakni dia kembali yakni kepada kunut, tapi hukumnya adalah makruh. Hukumnya adalah makruh. Kenapa? Sebab pendapat yakni Imam Rafi'i, qaul yakni Imam Rafi'i, kalau sekiranya seseorang itu sujud hanya dengan dahi, sah sujudnya. Ini Imam Rafi'i mengatakan sujud yang minimum dahi saja. Ini adalah berita gembira ini kepada sebagian orang yang apabila melakukan solat kaki asyik ternaik. Pendapat Imam Rafi'i boleh. Imam Nawawi mengatakan tidak sah. Dan ini adalah pendapat yang mu'tamad. Dalam mazhab dia nak kena 7 anggota. Kita ada hadis yang berkenaan dengan 7 anggota. Disebabkan Imam Rafi'i mengatakan sah sujud ini, maka kita mengatakan kalau dahi ni dah kena, lebih baik janganlah dia kembali ni kepada doa kunut. Sebab ada pendapat ulama yang mengatakan dah sempurna dah sujud dia. Maka kembali ni hukum ni adalah makruh. Kembali kepada kunut ni hukum ni adalah makruh, tapi ia tidak membatalkan salat, mengikut kepada pendapat yang mu'tamad. Jadi bilakah dia melakukan yakni sujud sahwi? Kalau sekiranya dia lebih dekat ini kepada apa? Dia lebih dekat ini kepada sujud. Jadi penulis mengatakan walau nasiya kunutan fazakarahu fi sujudihi lam ya'ud lahu. Ini adalah kalau 7 anggota badan dia dah sujud. Ini antum kena tulis ni, very important ya. Kita nak faham ini perkara ini dengan teliti ya. Kalau tak kita akan salah faham. Ada orang mungkin menyangkakan, dia dah letak lututnya, dah khalas, dia dah tak boleh kembali ini kepada doa kunut. Tapi maksudnya di sini adalah 7 anggota yang ini mesti di atas bumi. Au qablahu ada, kalau sebelum itu. Apa maksud sebelum? Au qablahu, yakni belum yakni ketujuh anggota itu di atas bumi. Maka dibolehkan dia kembali. Kembali kepada mana? Kembali kepada kunut. Wa yasjudu lisahwi in balagha hadda ruku'. Dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi kalau sekiranya dia telah sampai kepada had ruku'. Sekarang bila dia melakukan sujud ini, walaupun dia belum lagi melakukan sujud, adakah dia dah lepas had ruku' ke belum had ruku'? Ini untuk kita menentukan sama ada disunatkan dia melakukan sujud sahwi ataupun tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tetapi cuba bayangkan antum dalam keadaan seperti ini. Agak-agak antum ingat tak masalah ini? Sekarang satu orang ni lebih-lebih lagi kalau jadi imam, lepas itu dia bila turun makmum semua subhanallah, dia kelang kabut dia naik kan. Lepas itu mungkin dia tak teringat masalah ini. Sekarang adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi ke tidak disunatkan melakukan sujud sahwi? Agak-agak macam mana? Boleh ingat masalah ini? Agak-agak biasanya orang ingat ke? Sama ada saya dah lepas had rukuk bila saya naik ke saya sebelum ini had rukuk. Lebih-lebih lagi kalau jamaah yang ni ramai misalan. Dan belakang misalan ada ulama' dengan salat makmum. Sebagai imam kita pun akan rasa gabra sikit, betul tak? Kalau kita tak faham ini masalah ini dengan betul. Sebab kalau kita melakukan sujud sahwi, batal solat kita. Kalau tidak disunatkan kita melakukan sujud sahwi, kita melakukan sujud sahwi, batal solat. Betul ke tidak? Jadi apa nak buat? Ini soalannya. Apa yang kita nak buat sekarang? Sujud sahwi ke tidak sujud sahwi? Dalam keadaan seperti ini, ulama kita menasihatkan lebih afdal jangan sujud sahwi. Sebab sujud sahwi ni hukumnya sunnah. Tapi lepas solat nak kena belajar balik, merajaah balik. Supaya lain kali insya-Allah ada confident. Lain kali ada